ibu tiri yang saman anak suami dia sebab anak tu nak jumpa dengan bapa. Selepas adik-beradik pengasas kosmetik Madamu atau nama sebenarnya Erica Baiduri memanik rakaman bersua kembali dengan bapa kandung mereka, tidak sangka ada pihak yang tidak senang dengan perkara tersebut. Malah muncul pula kabar angin mengatakan bahawa individu berkenaan mahu buat tuntutan saman berjumlah RM10 juta sekiranya video itu tidak segera dipadam. Melalui TikTok, seorang peguam telah tampil membahas isu yang berlaku terhadap tiga orang adik-beradik tersebut dari sudut undang-undang pula. Kebelakangan ni Reina banyak di-tag dalam video yang berbeza tetapi isu yang sama. Ibu tiri yang saman anak suami dia sebab anak tu nak jumpa dengan bapa dia sendiri. Jadi ramailah yang tanya, boleh ke berdasarkan undang-undang buat macam tu? Honestly, this could be one of those Karen cases because Reina sendiri memang tak tahu undang-undang apa yang diorang pakai sebab Reina buat research dan memang diorang tak mention under what law diorang nak saman. Most likely, orang-orang macam ni, dia acah-acah je cakap like, oh, I am offended, I want to saman you. Macam saman tu suka-suki je. Kisahlah you poligami ke you cerai, as long as you bapa dia and budak tu bawah 18 tahun, kau ada tanggungjawab terhadap budak tu. And anak-anak pun ada hak terhadap bapa mereka tu sebab diorang boleh saman kalau bapa diorang tak nak jumpa diorang, tak nak bagi nafkah, diorang boleh saman. Most likely, bila mahkamah dapat kes macam ni kan, diorang throw out the case tu, tak ada masa nak layan isu-isu macam ni. Tak silap hari bulan bapa tu yang kena sound. Have some cojones. Itu kan anak-anak you. Itu kan isteri you. Pandai-pandailah korang kena balance. Jadi kesimpulannya korang tak payahlah nak risau kalau nak jumpa mak atau bapa korang sendiri. Most likely tak lepas pun saman tu.